Hei, mana boleh kahwin? Kita memilih 25 orang di bawah umur 25 tahun pada tahun ini untuk dia, apa orang kata, bagi penghargaan lah nanti. So awak adalah yang terpilih di cover bersama MK nanti. MK. Yeah. So kita nak tanya, sebelum umur 25, apa tiga perkara yang awak nak buat? Hey, mana saya boleh kahwin? Saya gurau. Saya nak banyak duit. Banyak duit sebab bukan hanya duit saya saja. Saya nak tolong family saya. Dan yang paling penting, saya nak bawa kedua ibu apa saya pergi umrah sebelum saya secara 25. Sebab saya 25, saya dah habis belajar. So saya nak, sebelum habis belajar, saya nak ada something. Ada rumah ke, ada kereta ke, dengan duit sendiri boleh